Assalamualaikum. Making it hot. Okey, saya dipahamkan. Okey, ini adalah cara tradisional untuk membuat keju. Boleh nak pening akar tak? Alright, inilah dia proses terakhir di mana bahagian kantung yang di atas ni akan dijahit kemudian dilipat dan dia akan disimpan di dalam yang gua yang telah saya lawati tu selama 5 hingga 6 bulan. Like in Malaysia like this. See? Ha. See? Kita dah nampak dah warna kekuning-kuningan kat luar tu. Okay. Wait, thank you. Penjelajahan Spice Route musim ketujuh ini diteruskan lagi ke pekan Oltu di wilayah Erzurum di timur Turki. Lokasi menarik ini terletak sejauh 1,500 km kalau memandu lebih kurang 20 jam untuk sampai ke sini. Bandar Oltu ini cukup terkenal dengan kak kebab. Mengikut sejarah penduduk setempat, wadah ini memang sudah wujud sejak pemerintahan Kerajaan Osmaniyah di Turki. Inilah dia, pekan Oltu. Luas mata memandang, kedudukannya di satu lembah dan kegiatan ekonomi yang penting di sini adalah pertanian dan juga perlombongan. Bersempadankan Syria, Armenia, Kazakhstan, Turkmenistan dan semua tradisi yang ada di Timur Tengah juga boleh didapati di sini kerana ada pemindahan ataupun pergerakan khalifah-khalifah di zaman dahulu. Caj kebabi merupakan makanan tradisi rakyat Turki yang cukup terkenal di seluruh Turki. Penyediaan tidak serumit yang kami sangkakan. Bahan yang digunakan dalam penyediaan pemerapan daging hanyalah bawang putih besar, lada hitam dan juga garam. Daging diperap sekurang-kurangnya 2 jam sebelum dicucuk ke besi pencucuk. Spice Route musim ketujuh akan membongkar rahsia mengapa caj kebabi ini cukup terkenal di seluruh Turki. Ustaz, can I make this? Yes, okay. What is the name of the ustaz? İsminin ustaz? Fahrettin. Okay, inilah dia ustaz Fahrettin. The other one? Sini ismin abi? Metin. Ustaz Metin. Tapi sekarang, nah, saya ni, okay, nak dapat juga feeling macam mana nak memasukkan ni dalam ni. Nampak mudah. Tapi, okay, bismillah. Macam tu je. Okay. And then press. Okay. Kemudian kita mampat-mampatkan dia macam ni. And then put onion. Dan kita taruh bawang kat keliling ni macam ni. Okey. Dan kita ulangi proses tu lagi sekali. One more. Okey. Bagilah yang senang-senang kan. Tu dia. Oh, dah boleh buat cerita. Tu kita ulangi balik proses dia lagi sekali. Sama juga proses dia sampailah dia sampai ke tahap macam ni. Kebab kali ni dia menggunakan 2 ekor kambing. Tu dia. Sekarang, memang power. Cara dimasak dia memang masak secara lapisan kan? Bila bahagian luar tu dah masak, dia akan golekkan semula atau rollkan pit ni, besi pemanggang ni. Kemudian dia akan hiris-hiriskan lagi. Sambil cakap, sambil itu kita makan. Kita dapat rasa tu, bahan perapan dia, walaupun hanya garam, bawang dan juga serbuk lada hitam, tapi dah cukup
memberikan keseimbangan dalam rasa kebab ni. Okey, tapi sebelum tu saya nak kena ucapkan terima kasih kepada Datuk Bandar kat sini yang apa yang turut menjayakan acara untuk apa, membuat kak kebab ni. Okay. Size çok teşekkür ederim başkanım. Biz daha bir şey değil diyoruz ya, bir şey değil. It's nothing. Nix to danke. Yeah, because for us is everything. Because he with his effort that give the permission for us to make the filming here, we can show to the people in Malaysia and in the world how this traditional food can still be preserved until now. We say from Oltu, from our lovely village, we say to our Malaysian brothers, hi, and I hope that Chef Nizam will make this food in his country. Umarım beğenmişlerdir. And I hope you will like the food. Yes, I like it very much. Yeah. Because this shows the authenticity, the original recipe, without yogurt, nothing. And when I look how they marinate, they only put salt. When they put salt, all the juice from the lamb coming out, and the lamb become like this. Ah, oh, I'm so happy too. He thinks that you like it. Oh, alhamdulillah. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Tashakur. Saya akan buat ni. Apa? Kacang pol dan roti Turki Adabi. Kacang pol. Yes, kacang pol with kima, with kima. Kalau dia tak suka, takkan datang tiga kali makan kan? Tak perlu dipaksa. Dia datang aja. Benda sedap. Okey, sementara kita menunggu cak kebab itu masak, saya nak buat sesuatu yang istimewa untuk dikongsi bersama dia orang. Apa dia? Ha, saya akan buat ni. Apa? Kacang pol dan roti Turki Adabi. Kan kacang pol biasalah kita makan, ada daging semua kan. Tapi saya akan explainkan juga apa bahan-bahan yang saya akan pakai untuk masakan ni. Okey, kita ada ni daging lembu yang dah dikisar. Watak utama dia kari ayam dan daging adabi, rempah sup adabi dan juga tak lupa kita ada sup tulang adabi. Okey, bahan yang seterusnya kita ada ni kacang kuda, kita ada paste tomato, kita ada ni kidney beans, kita ada serbuk ketumbar, saya akan juga taruh sedikit saffron dan juga bahan-bahan tumisan yang lain itulah. Kita ada bawang putih, bawang besar, semua-semua ni senang aja kan. Apa yang saya akan buat ni, saya akan cuba slice saja eh. Huh, tak tahulah macam mana nak pakai. Kita masukkan minyak zaitun dengan penuh kasih sayang. Okey. Banyak mana yang kita nak buat tu terpulang berapa kuantiti yang kita nak masak kat dalam ni kan. Sekarang kita masukkan juga bawang putih. Okey. Kita kacau sikit. Sekarang kita masukkan daging ni, daging kisar. Dan kita kacau dia. Kita masakkan daging tu dulu eh. Okey. Okey, sekarang kita akan masukkan kari ayam dan daging adabi. Sekarang kita akan masukkan ni dia, perencah sup adabi. Kita akan masukkan sup tulang adabi. Kita akan masukkan tomato paste. Kita akan masukkan serbuk ketumbar. Saya rasa kita kena masuk sedikit air kerana nanti bila kita renihkan daging tu, daging tu akan jadi lembut kan. Sambil kita renihkan daging tu supaya dia jadi lembut, kita tutup dulu. Lepas ni baru kita masukkan kacang kuda dan juga kidney beans. Ini dah merenih ke belum? Dah menggelegak ke atau macam mana pun? Wow. Okey, dah cantik. Sekarang kita akan masukkan kacang kuda ni. Tapi kacang kuda ni sebelum kita masukkan, kita kena pecah-pecahkan dia sikit. Lembut-lembutkan dia macam ni, baru kita masukkan. Kalau nak masukkan sebiji-sebiji pun boleh juga. Kejap lagi dia akan hancur juga kan. Kita akan masuk kidney beans.
Okey, sekarang saya akan masukkan saffron. Inilah garam yang digunakan untuk marinate kambing tadi. So kita akan cuba. Tapi dekat Malaysia kita ada garam adabi tau, garam halus. Ha, terbaik tu. Bau pun dah sedap kan. Itulah gandingan serbuk kari ayam dan daging adabi. Tadi perencah sup tadi dengan sup bunjut tulang tadi. Memang best. Okey, sekarang yang last saya akan masukkan ialah telur. Masa dia tengah menggerak tu, saya akan pecahkan telur. Kita akan masakkan telur kat dalam tu eh. Barulah kita boleh tahu tomato dan juga sedikit cili hijau. Dah kita tahu tomato, daun bawang, telur. Sekarang kita tutup. Okey, kita biarkan telur tu dia masak sikit dan sedia untuk dihidangkan. Nah, tu dia. Kita akan cuba bagi dia orang try. Rempah ratus daripada Malaysia. Ha, itu telur yang tadi kita dah pecahkan tadi dekat atas tu kan. Ha, itulah cara dia. Mr. Yaman, yes. Can you ask the people to try some of the dishes here? The one that I have inside here is the beef and the chicken powder, curry powder from Adabi. Kacang pol. Yes, kacang pol with kima, with kima. Okay. Oh, tu dia. You can break the eggs there. That will be very nice. Mix it together. Normally, I don't like it. Yes. Look. Nice, huh? Yes. Bukan kata saya, tapi kata orang Turki ni, rempah kari daging ayam. Okey. Adabi ni memang sedap. Okey. Tak boleh challenge. Kalau dia tak suka, takkan datang tiga kali makan kan? Tak perlu dipaksa. Dia datang aja. Dia sedap. Good eh? They enjoy it, man. They enjoy. Thank you. Yes, you can have it all. Alhamdulillah. Now, if you like it, I feel very, very happy. Sen beğenirsen diye ben çok mutlu olurum. No problem. Yes, thank you. Thank you. Enjoy it. This is the food that we make for today. It's a kacang pol adabi. Try it. Enjoy it. Thank you. Delicious. Thank you. Alhamdulillah. Di bandar Oltu ini, kita dapat menyaksikan cara penyediaan caj kebab secara tradisional. Bahan perapannya hanya garam, bawang putih besar dan juga lada hitam. Penggunaan garam yang banyak itu dapat mengeluarkan jus daripada daging kambing sebanyak mungkin. Pembakaran caj kebab secara melintang amat berbeza dengan tempat-tempat lain. Dan hasilnya, wunderbar. We can do it now. Okay, yeah. Başlayabiliriz. Sen şunu at aşağıya. Okay, like this? Yeah. Okay. Minggu ni untuk segmen resepi adabi, saya ada pasta goreng adabi. Bahan-bahannya, 2 paket perencah nasi goreng kanak-kanak adabi, 2 paket perencah sayur goreng adabi, setengah paket spaghetti, 4 batang sausage ayam, 200 gram seafood campuran, 50 gram kobis dihiris, 200 gram carrot dihiris, 50 gram brokoli, minyak untuk menumis, 1 ulas bawang putih dihiris, 2 ulas bawang merah dihiris. Caranya mudah sahaja. Potong hujung sausage, kerat kepada 3 bahagian. Kita cucukkan spaghetti di tengah-tengah sausage yang dipotong kecil ini. 3 batang spaghetti sudah memadai. Okey, proses seterusnya, kita kena merebus spaghetti ini. Untuk membuat air rebusan tu mesti masin. Kalau boleh, semasin air laut. Untuk itu, saya gunakan ni garam halus adabi. Sedikit minyak zaitun.
Dan bolehlah kita masukkan pasta kita tadi. Eh? Okey, kita akan biarkan spaghetti kita ni. Okey. Bagi dia masak lebih kurang 7-8 minit. Okey, sekarang kita akan tumis bawang dengan bawang putih. Kita tumis dia sampai dia kekuningan. Tapi pastikan bawang-bawang tu tak hangus. Ha, okey. Sekarang kita akan masukkan ini seafood campuran. Kita akan masukkan brokoli. Kita akan masukkan perencah nasi goreng kanak-kanak Adabi. Ini perencah nasi goreng kanak-kanak Adabi paket yang nombor 2. Jangan risau, dia tak berapa pedas sangat. Memang sesuai untuk kanak-kanak. Okey, namanya pun perencah nasi goreng, tapi saya dah pakai pasta. Boleh juga pakai. Tak ada masalah. Okey, yang nombor 2 saya akan masuk perencah sayur goreng Adabi. Tujuan saya letak ni perencah sayur goreng ni, tu dalam tu kan ada tu brokoli kan. Kita campur-campurkan. So lebih meriah nanti rasa dia dekat dalam kuali kita tu nanti. Tu dia nampak tu. Colournya pun menarik. Okay, saya akan taruh juga sikit carrot dalam ni, eh. Okey. Sedikit kobis. Nah, tu dia. Okey, saya akan masukkan juga sos cili Adabi. Sekarang kita angkat spaghetti kita ni. Okey, kan boleh masukkan ke dalam ni, eh. Okey, tak perlu kacau. Kita golek-golekkan dia macam ni. Nampak tu. Okay. Mari kita rasa sikit. Sangat sedap. Dah siap dan boleh dihidangkan. Okey, sikit final touch dekat sini. 2, 3, tu dia dah siap. Ini dia hidangan kita untuk hari ini, pasta goreng Adabi. Setiap minggu, kita ada satu Adabi Smart Recipe. Dengan 3 cara mudah, anda boleh menyediakan sesuatu yang istimewa di dapur. Minggu ini, kita ada ikan bakar sumbat Adabi. Cara-caranya, campurkan 3 sudu sambal belacan mangga Adabi dengan setengah cawan kelapa parut. Belahkan bahagian belakang ikan cencaru. Lumurkan perencah ikan bakar Adabi. Sumbatkan kelapa tadi ke dalam ikan dan perap selama 15 minit. Balutkan di dalam foil aluminium dan panggang selama 10 minit untuk kedua-dua belah bahagian. Ini dia hidangan istimewa minggu ni, pasta goreng Adabi bersama ikan bakar sumbat Adabi. Ikan bakar sumbat Adabi anda boleh buat dengan 3 cara mudah. Selamat mencuba. Dan akan dihidangkan dengan roti sama ada Sabah, ya, belah fish dari Sabah ni raja sana. Si Pekan Oltu yang terletak Oltu. Luas mata memandang. Inilah dia, Pekan Oltu yang terletak di kawasan Oltu. Ni nampak ni? Parang pun tak tahulah parang ke kapak ke, dia tak hangat je kan. Ustaz. Very good. Very good. Sedap. Sampai dah tak terkata apa. Sebab mereka sangat makan ni. Okey, tapi sebelum tu saya nak kena ucapkan terima kasih kepada Datuk Bandar kat sini. Kau tengok tu yang sana tu. Tadi tu kontrol maco, sekarang datang ramai makan ramai banyak. Tadi kontrol maco.